Silakan, Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih Tan Sri Yang Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Rompin atas keperhatianan terhadap aspek halal. Izinkan saya untuk menjawab dan memberikan pencerahan sebaiknya, khususnya kepada aspek halal bagi produk bukan makanan. Tuan Yang Pertua, berdasarkan Manual Prosedur Pensijilan Halal Malaysia Domestik 2020, permohonan sijil pengesahan halal Malaysia adalah berdasarkan 9 skim berikut, iaitu skim produk makanan dan minuman, skim produk pharmaceutical, skim produk kosmetik, skim rumah sembelih, skim barang gunaan, skim premis makanan, skim peranti perubatan, skim logistik dan skim penghilangan kontrak OEM. Sebagai pihak berkuasa pensijilan halal Malaysia, JAKIM dan Majlis Agama Islam Negeri termasuk Jabatan Agama Islam Negeri sentiasa berusaha untuk memastikan kualiti pensijilan halal yang dikeluarkan terus terjamin dan diyakini. Sebagaimana keputusan mesyuarat Jemaah Menteri pada 8 Julai 2009, tanggungjawab utama JAKIM adalah menguruskan pensijilan halal Malaysia dan menyelaras pemakaian standard sistem dan prosedur pensijilan halal termasuk penyeragaman sijil dan logo halal. Dalam usaha meningkatkan sijil pengesahan halal bagi produk bukan makanan seperti produk kosmetik, produk pharmaceutical dan produk barang gunaan, JAKIM mengambil inisiatif mengadakan kerjasama strategik dan libat urus bersama agensi-agensi dan persatuan-persatuan yang berkaitan. Pertama, seperti Dewan Perniagaan Melayu Malaysia, DPMM, Federations of Malaysia Manufacturer, FMM, the Domestic Toiletry and Fragrance Associations of Malaysia, Persatuan Pemandu Pelancong Malaysia dan lain-lain bagi membantu meningkatkan jumlah permohonan SPHM dalam kalangan industri berkenaan. JAKIM bersama agensi-agensi pembimbing usahawan memfokuskan kepada strategi bimbingan kepada industri bagi memastikan industri bersedia memohon sijil halal seperti yang berikut, mengadakan program kesedaran, mengadakan latihan intensif permohonan persijilan halal, menganjurkan klinik halal sebagai bimbingan kepada permohon pensijilan halal, mengadakan kerjasama dengan Pusat Ekonomi Digital di bawah Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia dalam membimbing usahawan industri mikro mengemukakan permohonan pensijilan halal, dan mengadakan program Halal on Track yang antara lainnya memfokuskan bimbingan pensijilan halal secara terus. Selain itu, JAKIM, MAINS dan JAIN sentiasa menyediakan ruang dan platform kepada para usahawan untuk mendapatkan maklumat serta panduan bagi memohon sijil pengesahan halal. Melalui program bimbingan dan fasilitasi klinik halal yang dianjurkan secara berkala, ia menjadi platform yang boleh dimanfaatkan oleh usahawan untuk mendapatkan maklumat lanjut mengenai pensijilan halal Malaysia. Sebagai contoh, program Halal on Track yang dianjurkan oleh JAKIM dengan kerjasama negeri-negeri adalah platform yang dapat membantu usahawan ke arah mendapatkan pensijilan halal Malaysia. Alhamdulillah, kerjasama strategik dengan institusi kewangan juga telah berlaku, antaranya melalui inisiatif solusi halal Maybank dan Bank Islam Project Cube Halal. Dan ada banyak lagi inisiatif-inisiatif yang telah dilaksanakan, ianya akan terus diselanakan secara sistematik dan berstruktur. Terima kasih. Rompin. Terima kasih atas jawapan Yang Berhormat Timbalan Menteri. Saya ingin menunjukkan syabas kepada pihak JAKIM yang secara berterusan berusaha untuk menyeragamkan piawaian halal di seluruh negara, sama ada industri makanan maupun bukan makanan, demi memastikan semua produk memenuhi keperluan yang ditetapkan. Ini termasuk penggunaan teknologi terkini seperti rantaian blok untuk memantau keseluruhan rantaian bekalan. Soalan saya, bagaimana JAKIM melihat inisiatif segera pensijilan halal Malaysia ISPHM 2.0 dan Business Process Reengineering BPR untuk meneliti isu kelewatan dalam pengurusan pensijilan halal kepada tempoh hanya 30 hari mampu mengekal proses pensijilan halal tetap berkualiti dan berintegriti meskipun tempoh pemprosesan dipendekkan? Dan apakah perancangan khusus kerajaan untuk memperkasakan peranan bahagian pengurusan halal di bawah JAKIM termasuk memperhalusi mekanisme pemberian pensijilan halal terutama kepada usahawan asnaf mengambil kira sebahagian besar dari kalangan mereka yang masih belum memiliki atau gagal mendapatkan status halal? Terima kasih. Soalan tidak bocor.
Terima kasih Yang di-Pertua, terima kasih Yang Berhormat Rompin. Ada dua soalan yang dikemukakan, iaitu berkenaan dengan ISPH dan juga memperkasakan ASNAF. Ya. Dari aspek untuk mempercepat dan juga memperkemaskan lagi aspek pensijilan halal, kita telah pun melaksanakan satu plan, iaitu memperkasakan My e-system halal 2.0 yang akan dilaksanakan secara menyeluruh, dan ini pastinya akan dapat memperkemas dan mempercepat serta melindungi dan meyakini sijil halal di Malaysia. Di samping itu, saya kongsikan apakah usaha-usaha dan perancangan yang telah dilakukan, iaitu seperti mana yang telah diumumkan di dalam Belanjawan 2025, iaitu kerajaan telah pun akan meluluskan jumlah juru audit halal kompeten seramai 100 orang yang ini akan dapat membantu, dan juga akan mempertingkat dan menambah baik ekosistem halal supaya seluruh ekosistem pengurusan pensijilan halal yang bermula dari kesedaran, pembangunan, proses pensijilan, kawalan dan pengawasan dapat dilaksanakan secara lebih berkesan. Berkenaan dengan soalan yang kedua dengan memperkasakan ASNAF, sebenarnya kita sudah ada banyak program-program untuk memperkasakan ASNAF, di antaranya adalah bersama dengan Amanah Itia Malaysia, dengan MARA dan Giat MARA, dan juga beberapa agensi yang lain untuk memfokuskan juga pembangunan ataupun memperkukuhkan lagi ruang dan peluang kepada golongan ASNAF dan golongan yang usahawan kecil untuk mereka mendapatkan sijil halal. Terima kasih. Tenggara. Terima kasih Yang Datuk Speaker. Soalan tambahan daripada Tenggara, bagi produk-produk bukan makanan dan mungkin juga makanan, apakah inisiatif JAKIM bersama Jabatan Pembangunan Kemahiran berkaitan TVET halal bagi melahirkan tenaga kerja mahir maupun pengendali teknologi untuk memperkemas ekosistem pengeluaran produk halal sejak dari awal lagi, mungkin kepada syarikat-syarikat tempatan maupun syarikat pengeluar antarabangsa yang beroperasi di negara kita? Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Berkenaan dengan aspek ini, kita melihat bahawa sebenarnya kita telah menggerakkan pelaksanaan-pelaksanaan ini termasuk juga bagi produk-produk halal yang di luar negara. Menurut sekiranya untuk pemakluman ahli-ahli Yang Berhormat, untuk permohonan produk halal yang berada di luar negara ingin masuk ke Malaysia, mereka memerlukan satu prosedur, iaitu membuat permohonan. Namun begitu, mereka perlu membuat permohonan dengan rakan kongsi di Malaysia, dan rakan kongsi tersebut akan membuat permohonan untuk mendapatkan persijilan halal. Bagi produk halal ataupun syarikat-syarikat milikan asing yang berada di Malaysia, mereka mengikut proses yang seperti biasa. Bagi memperkukuhkan lagi aspek ini, kita telah melaksanakan pelbagai langkah, di antaranya adalah mengadakan sesi libat urus bagi produk bukan makanan. Sebagai contoh, untuk produk ternak halal bagi ternakan dan daging, kita sudah mengadakan beberapa libat urus, di antaranya adalah insya-Allah pada masa yang terdekat juga kita akan adakan persatuan dengan Persatuan Penyembelih Ternakan Halal Malaysia. Selain daripada itu, produk pharmaceutical, produk yang lain juga kita teruskan dengan pelbagai inisiatif dan langkah yang telah dilaksanakan. Untuk itu, di antara success story ataupun kejayaan yang kita laksanakan adalah dengan Giat MARA. Menerusi perbincangan dan juga gerak kerjasama bersama dengan Giat MARA, kita telah menyaksikan begitu ramai pengusaha-usahawan yang telah mendapat pensijil halal, dan ianya akan diteruskan secara berterusan. Terima kasih.